Assalamualaikum, salam hormat. Anda menyaksikan Niaga AWANI. Kami memberi tumpuan laporan perniagaan ekonomi dan juga keuangan. Dan untuk waktu ini kita ingin membawakan laporan tempatan terlebih dahulu. Di mana kertas putih oleh Economist Intelligence Unit iaitu menggariskan petunjuk bahawa Malaysia dijangka mendapat markah yang baik pada 5 daripada 8 petunjuk risiko berdaulat utama untuk pasaran baru muncul Asia yang terpilih. iaitu menawarkan kefahaman dan analisis perkembangan ekonomi dan politik dalam persekitaran global yang semakin kompleks, mengenal pasti peluang, arah aliran dan risiko pada skala global dan nasional. Di mana dalam analisis iaitu, ia berkata bahawa hutang awam dalam dinominasi mata wang asing Malaysia kepada keluaran dalam negara kasar KDNK untuk 2022-2023 adalah kurang daripada 10% berbanding Kemboja, Laos, Mongolia, Pakistan dan Sri Lanka yang melebihi 30%. Laporan itu menekankan bahawa nisbah hutang kepada perkhidmatan Malaysia untuk 2022-2023 juga kurang daripada 10%, liability luar belanjawan negara yang ketara juga dikategorikan sebagai kecil, manakala purata baki akaun semasa tahunan Malaysia sebagai peratusan KDNK 2022-2023 berada dalam lebihan. Kertas itu juga menyatakan akses Malaysia kepada pembiayaan konsesi luar semasa krisis juga adalah baik. Laporan itu dikeluarkan berikutan kebimbangan mengenai hutang negara pasaran baru muncul akibat dasar monetary yang ketat di Amerika Syarikat dan negara-negara barat utama yang lain. Dan semalam sebenarnya Jabatan Perangkaan ada mengeluarkan statistik berkait dengan perdagangan. Kita nak terus bersama dengan Nina Rozman. Nina, apa ceritanya berkenaan dengan perincian yang dikeluarkan DOSM? Baik Haris, saya akan kongsikan data-datanya di mana kita akan lihat perdagangan luar negeri Malaysia iaitu merekodkan ekspor sebanyak 146.2 bilion ringgit, iaitu merekodkan peningkatan sebanyak 38.8%. Manakala import pula merekodkan 124.2 bilion ringgit, iaitu peningkatan sebanyak 49.3%. Jadi mari kita teliti pula apakah jumlah dagangan yang kita dapati ialah 270.4 bilion ringgit jumlah dagangan termasuk ekspor dan import, iaitu peningkatan sebanyak 43%. Manakala imbangan dagangan pula sebanyak 21.9 bilion ringgit, iaitu penurunan sebanyak 0.8%. Jadi kita akan perincikan dia kepada ekspor dan import mengikut sektor-sektor. Antara sektor utama adalah sektor pembuatan, perlombongan dan juga pertanian. Kita mulakan dengan pembuatan, iaitu merekodkan sebanyak 122.1 bilion ringgit, peningkatan sebanyak 33.8% dalam dagangan ekspor. Dan dagangan import pula peningkatan sebanyak 44.6% atau 105.4 bilion ringgit. Jadi saya beralih kepada sektor perlombongan di mana ia merekodkan peningkatan sebanyak 116.3%, manakala dagangan import pula meningkat sebanyak 167.2% dan juga pertanian iaitu sebanyak 6 bilion ringgit, iaitu peningkatan sebanyak 8.5%. Jadi Haris, saya akan juga kongsikan import mengikut penggunaan akhir dan BEC, iaitu kita mulakan dengan barangan perantaraan, iaitu barangan antaraan sebanyak 51.8%, iaitu 64.4 bilion ringgit, iaitu peningkatan sebanyak 46.9%. Seterusnya barangan modal sebanyak 9%, iaitu 11.2 bilion ringgit, peningkatan sebanyak 30.4%. Jadi dan barangan penggunaan iaitu sebanyak 7.4%, kita lihat 9.2 bilion ringgit, iaitu nilai dia, iaitu peningkatan sebanyak 25.6%. Jadi kita beralih juga dengan 3 rakan dagangan utama yang melibatkan China, Singapura dan juga Amerika Syarikat. Jadi saya akan mulakan dengan China di mana
di mana ia mendapat nilai sebanyak ekspor, yang biru ini ekspor dan yang merah ini adalah import. Ekspor sebanyak 4.2% dan manakala import 28.6%. Diikuti juga dengan negara Singapura, sebanyak dagangan ekspor mengutip sebanyak 71.6% dan juga 145% untuk dagangan import untuk Singapura. Jadi yang ketiga, Amerika Syarikat iaitu merekodkan 30.6% untuk dagangan ekspor dan 45.6% untuk dagangan import. Iaitu kita akan lihat sebanyak jumlah dagangan ekspor adalah 16.9 bilion ringgit, manakala import 9.1 bilion ringgit untuk Amerika Syarikat. Jadi kita lihat angka yang tertinggi adalah dagangan utama adalah daripada Singapura, di mana kita lihat dagangan ekspor iaitu sebanyak 21.5 bilion ringgit dan import ialah 14.8 bilion ringgit. Singapura adalah rakan dagangan yang tertinggi berbanding diikuti dengan China dan juga Amerika Syarikat. Jadi kita akan beralih kepada dagangan dengan ASEAN, iaitu sumbangan sebanyak 27.4%. Ini adalah jumlah sumbangan dengan dagangan dengan ASEAN. Kita lihat iaitu ekspor merekodkan 41.6 bilion ringgit, iaitu peningkatan sebanyak 55.2%, manakala import pula merekodkan 32.4 bilion ringgit, iaitu peningkatan sebanyak 80.9%. Ya, jadi Haris, ini adalah angka-angka daripada yang dikeluarkan oleh DOSM sendiri, angka perdagangan luar negeri Malaysia yang direkodkan setakat Jun 2022 tahun ini. Ya, baik Nina, kita nak memperincikan berkenaan dengan prestasi perdagangan dan bagaimana ekonomi antarabangsa mempengaruhi sektor perdagangan Malaysia. Jadi kita nak bersama dengan Abdul Mui'zz Morhalim yang merupakan Pakar Ekonomi MIDF Research. Abdul Mui'zz, terima kasih kerana sudi bersama dengan Niaga AWANI. Pertama sekali, minggu lepas kita menyaksikan China melaporkan pertumbuhan ekonomi bagi suku kedua 2022 adalah jauh lebih perlahan, iaitu pada kadar 0.4% tahun ke tahun berbanding pertumbuhan 4.9% yang dicatat pada suku pertama 2022. Melihat kepada data terbaru prestasi ekspor negara bagi bulan Jun yang dikeluarkan 2 hari lepas, adakah prestasi ekspor Malaysia ke China terjejas teruk disebabkan pertumbuhan ekonomi yang lebih perlahan di China? Bila kita lihat dari segi prestasi ekspor ke China, kita masih dapati pertumbuhannya masih kekal positif, iaitu pada kadar 4.2%. Namun ini merupakan satu petanda kelembapan juga, sebab bila kita tengok dari segi kadar pertumbuhan 4.2% ini adalah kadar yang paling perlahan dalam tempoh 11 bulan. Walau bagaimanapun, bila kita lihat dari segi prestasi ekspor keseluruhan seperti yang dijelaskan tadi, nilai ataupun pertumbuhan ekspor masih kekal pada paras yang amat memberangsangkan, iaitu pada 38.6%. Ianya lebih tinggi daripada apa yang dijangka oleh pasaran, dan juga dari segi kita lihat dari segi tempoh 13 bulan, peningkatan pada bulan Jun adalah yang paling lajulah. Jadi Mui'zz, secara umumnya apakah rumusan Mui'zz melihat kepada prestasi perdagangan antarabangsa yang dicatatkan Malaysia bagi tempoh separuh pertama tahun ini, dan apa yang Mui'zz boleh katakan mengenai pertumbuhan ekonomi negara secara umumnya lihat kepada ekspor dan import setakat ini? Kalau kita lihat daripada segi prestasi 6 bulan yang pertama tahun ini, kita dapati memang di MIDF Research dari segi prestasi ekspor ni dan juga import negara adalah lebih tinggi daripada apa yang kita jangka sebelum ini. Apa yang kita lihat, contohnya ekspor pada separuh pertama tahun ini, peningkatannya ialah sebanyak 26.8%. Ini disokong oleh permintaan barangan ataupun komponen elektrik dan elektronik yang juga merupakan ekspor utama negara. Selain itu, kita dapati peningkatan ekspor yang berlaku disokong oleh permintaan yang lebih tinggi serta kenaikan harga komoditi, khususnya bagi petroleum dan juga ekspor minyak sawit. Walau bagaimanapun, kita dapati peningkatan secara bila kita lihat import pula, ia juga menunjukkan peningkatan yang tinggi dengan lonjakan sebanyak 30.9% banding tempoh Januari Jun tahun lalu.
Jadi kita secara umumnya kita dapati negara masih mencatatkan lebihan bila kita sebut tentang perdagangan barangan. Jadi kita boleh menjangkakan ini akan memberi impak positif kepada pertumbuhan ekonomi negara pada tahun ini selain daripada kita menjangkakan sokongan daripada peningkatan perbelanjaan domestik berikutan pembukaan semula ekonomi. Di MIDF Research kami masih mengekalkan unjuran pertumbuhan KDIK negara sebanyak 6% berdasarkan keyakinan terhadap peningkatan ekonomi domestik yang semakin rancak dan juga mengambil kira prestasi perdagangan yang masih saya kira amat memberangsangkan. Mui'zz, berbaki 2 minit perbincangan kita ini, bagaimana jangkaan MIDF Research untuk kadar inflasi harga pengguna bagi bulan Jun yang akan dikeluarkan tengah hari nanti, dan apakah inflasi akan terus menaik lebih daripada 2.8% dan juga bagaimana inflasi terbaru ini mungkin akan mengubah dari segi tindakan ataupun jangkaan yang akan dilakukan oleh BNM, terutama melibatkan kadar dasar semalaman, melibatkan tindakan monetary ini. Okey, menyentuh tentang inflasi bagi bulan Jun, kami mengunjurkan ianya akan berada sekitar 2.8%. Namun bila kita lihat dari segi jangkaan di pasaran, kebanyakannya menjangkakan ianya akan mencecah sehingga 3% bagi bulan Jun. Ini mungkin mengambil kira dari segi tekanan yang berlaku ke atas harga barangan, khususnya barangan makanan. Dan kita, pada saya, apa yang kami lebih fokus ialah kepada inflasi teras ataupun core inflation, kerana ini mungkin menunjukkan tekanan daripada peningkatan permintaan yang mungkin akan menyebabkan Bank Negara mempertimbangkan peningkatan kadar faedah yang lebih tinggi. Tapi setakat ini kami masih mengekalkan jangkaan Bank Negara akan menaikkan OPR ke paras 2.5% atau peningkatan sebanyak 25 mata asas pada mesyuarat dasar monetary yang akan datang. Kita menjangkakan ini adalah peningkatan OPR kepada tahap yang lebih normal, mengambil kira pertumbuhan ekonomi yang saya kira masih pada keadaan yang mampan. Baik, terima kasih Abdul Mui'zz Morhalim yang merupakan pakar ekonomi MIDF Research yang mengulas berkenaan dengan prestasi perdagangan serta jangkaan IHP yang akan diumumkan oleh DOSM tengah hari nanti. Google melancarkan program latihan digital terbaharunya pada Khamis iaitu Gemilang yang menawarkan pembelajaran lebih fleksibel kepada semua rakyat Malaysia. Bahkan syarikat gergasi antarabangsa itu turut menawarkan 31,000 beasiswa sijil kerjaya Google kepada rakyat Malaysia. Pengarah urusan Google Malaysia, Mark Wu berkata, sijil kerjaya Google disediakan dalam platform Coursera dan membolehkan pelajar walaupun tiada sebarang pengalaman atau ijazah memperolehi sijil dalam 6 bidang. Bidang tersebut ialah analisis data, sokongan teknologi maklumat atau IT, automasi IT, pengurusan projek, reka bentuk UX dan pemasaran digital serta e-dagang. The future of the economy in Malaysia will be very much digital first and substantial, right? So for context, in the same research that we did, Malaysia's internet economy recorded a market value of 92 billion ringgit in 2021. 92 billion ringgit. And if I look at our very sophisticated crystal ball, through sophisticated mathematics and statistics, the forecast for 2030, Malaysia's overall internet economy will grow roughly 3 times or triple, reaching over 300 billion ringgit by 2030. Now, while the contribution of the digital economy will be substantial, to get there, we need to improve on equal access to online services for every Malaysian, and most importantly, having a workforce that is talented, that is upskilled, and having the business community create new jobs that matter. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis pelancaran program terbaru daripada Google, Gemilang di Ibu Negara pada Khamis. Menurut Mark Wu, setiap sijil yang disediakan dicipta pakar dari Google dan direka untuk melengkapkan pelajar dengan kemahiran asas melalui pembelajaran secara hands-on.
Katanya lagi, syarikat itu kini telah membentuk konsortium majikan menghubungkan graduan dari gemilang dengan majikan yang mengiktiraf kelayakan tersebut dan kemahiran digital. We are well positioned, Malaysia is well positioned to really reap the rewards and also to become a high-tech nation in the next year or so. Okay. So, why do I feel so? Data points, we love our data. And for the past 2.5 years, it's rather unfortunate, this pandemic, but with every grey sky, there's always a silver lining. And the silver lining here is that the digital economy has really taken off, right? Malaysians has really embraced the fact that, digital is almost like oxygen to them, and they couldn't live without it. Some data points here. For the past 2.5 years, we saw over 3 million Malaysians who came online and purchased goods and services for the first time, right? Over 3 million or 10% of the population. And when we did further research, we also found that almost all Malaysians who have purchased goods and services online say that they will continue to do so post the pandemic or during this endemic phase. And that leads me to our projection for the future with respect to the digital economy here in Malaysia. Now, we together with Bain and Temasek, we anticipate that this number will grow 3x or triple by 2030. Now, to realize this, what is most critical for us is to ensure that Malaysians are well equipped, we have a workforce that is upskilled and ready to drive this whole digital economy agenda. Okay, so the workforce is critical, and therefore we're starting with Gemilang, our program, where we are offering certificates. We are offering certificates in the field of data automation, analytics, UX design, digital marketing, e-commerce, and so on and so forth. All with the hopes that we create a more equitable workforce, a more upskilled workforce to help us propel to the next era. The reason why we chose the word Gemilang is because we want Malaysia to really shine, right? We want Malaysia to be glorious in this whole digital era. Along with that, I feel that the workforce that we have at the moment has an area of opportunity to develop to become even more skilled by global standards, hence the word Gemilang. Now, what is Gemilang? Gemilang starts off with having the fundamental opportunity for Malaysians to be upskilled in the right fields, right? So we are launching Google Career Certificates in, like I mentioned, data analytics, automation, UX design, e-commerce, as well as digital marketing. Now, we don't need for any of the Malaysians to sign up for this certification to have the right experience or even qualification, nothing at all. Anyone from any walk of life in Malaysia can sign up for it. Okay? We've obviously partnered with a technology partner, Coursera, where anyone can go onto Coursera, look for Google Career Certificates, sign up, and then self-learn. It's very easy to use. You do it on your own free time. We anticipate that to complete a certification or a course will take roughly 3 to 6 months. And if you ask whether there is a cost involved, yes, there is. So it costs about $14 a month to sit for a course, or if we extrapolate it to a yearly cost, it's roughly 700 ringgit for the whole year. But I do want to say that we recognize that there are Malaysians in need of financial assistance. So therefore, we are announcing that we are offering 31,000 scholarships. 31,000 scholarships to Malaysians who are keen to sign up for their Google Career certifications. So I provided a context around the exciting digital era, or the digital economy in Malaysia that will triple by 2030. I also mentioned that the workforce is an extremely critical element for Malaysia to realize that ambition. However, there is still a gap.
right? The gap in that the workforce may not be terribly ready at the moment, but in a report released by PwC, it says that over 88% of Malaysians are willing to learn new skills to be relevant in the next decade or so, and to also upskill themselves, right? So what we're doing is to ensure that the financial assistance that we're providing, the 31,000 scholarships, are targeting Malaysians who need it the most. So think about Malaysians who are from the lower income group, indigenous population, orang asli, the youth, as well as individuals or Malaysians from the rural and remote areas of Peninsula as well as East Malaysia. And we're doing so with distribution partners, partners such as Women in Tech, Polytechnic Kuching Sarawak, Celcom, where they have access to such groups of people where they can dish out scholarships on our behalf. What MDEC has shared is actually very telling. It says that vacancies for digital-related jobs in the past year have tripled. But at the same time, PwC reported that in a survey that they did with Malaysian workforce, 88% of them are willing to learn a new skill to be relevant and to be more employable in the future. There's good news, right? The intent is there, but the vacancies are still available. So what we're doing is, on top of launching Google Career Certification, partnering with technology partners as well as distribution partners, and also offering financial scholarships, we are ensuring that we are pairing the certified individuals, certified Malaysians, with the right employers. So we've created a consortium of employers, the likes of Qasem, McDonald's, the Star Media Group, to make sure that they are surfacing the right employment opportunities with Malaysians who have certified in the digital fields that we offer through Google Career Certification. Kementerian Pembangunan Luar Bandar memperuntukkan sejumlah 274 juta ringgit kepada Jabatan Kemajuan Orang Asli dalam usaha mendukung pembangunan kemajuan masyarakat orang asli. Peruntukan itu meningkat 37.8 juta ringgit berbanding peruntukan tahun lalu. TM mempercepat kadar pemasangan fiber optik di Sabah dengan matlamat sekurang-kurangnya 145,000 premis disambungkan dalam tempoh 3 tahun bermula pada tahun ini sehingga 2025. Pada masa sama, ia turut menyasarkan untuk mencapai 58% liputan fiber di negeri itu. S&P Global Ratings melihat nisbah pinjaman tidak berbayar NPL Bank Malaysia mungkin akan meningkat kepada 2.5 hingga 3% menjelang akhir 2022 daripada 1.6% pada akhir April 2022. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com serta dagangnews.com. Kerajaan tidak bercadang melaksanakan penyelarasan allowance melibatkan pegawai atasan kerajaan dan menteri sebagai langkah penjimatan perbelanjaan negara. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Ekonomi Datuk Seri Mustafa Mohamed berkata, setakat ini isu tersebut tidak dibangkitkan. Ada tak wujud keperluan untuk memotong allowance pegawai atasan kaki tangan awam ataupun menteri sendiri? Is that something that... Okey, itu tak bangkit setakat. Mustafa ditemui media ketika menghadiri majlis pelancaran program Gemilang, program latihan terbaru diterajui Google di Ibu Negara pada Khamis. Beliau berkata demikian sebagai respons kepada soalan wartawan sama ada wujud keperluan untuk kerajaan memotong allowance pegawai tinggi dan menteri sebagai langkah penjimatan. Ia susulan kenyataan Kementerian Kewangan sebelum ini yang meminta semua badan kerajaan melaksana penjimatan dengan menyusun semula peruntukan, mengurangkan perbelanjaan dan menyemak semula program sedia ada. Dalam pada itu, Mustafa berkata pengumuman penjimatan dilakukan kerajaan dijangka tidak memberi kesan domino sehingga mengganggu pemulihan ekonomi pasca COVID-19. Setakat ini,
pasukan telah menempati cuma 30 daripada 7,200 lebih projek, 30 saja, dan kosnya 100 juta saja. Ya. Peruntukan bangunan adalah 75 bilion ya. Setakat ini baru dapat 100 juta ya, angka yang kecil. Jadi ini tidak harus membimbangkan. Projek-projek dah bermula, dah ada design semua, dah ada iklan ya. Tak ada masalah. Jadi ini keresahan inilah tidak berasas ya. Niaga AWANI berhenti rehat seketika. Selepas ini anda bersama dengan Ibrahim Sani dan Nabila Khalidah.